Erika, kecapan pendek dan manis. Ucapan satu pantun ke untuk menutup ke? Abang memang ucapan terima kasih. Abang mengucapkan banyak-banyak terima kasih kepada semua. Pertama, apa yang nak dekat abang nasihatkan saya? Saya mohon kepada Allah SWT, banyak umur, orang rezeki, lindungi daripada segala bala bencana. Itu sajalah. Dan ucapan terima kasih banyak kepada Ani. Terima kasih. Dah tak jadi yang mana ni. Okey, dipersilakan. Kita bermain chess. Pertanyaan yang chess bawah ni. Gantung atas. Jom dia. Wah, ada lampu laser lagi. Jangan jatuh. Ni tak ada cross punya. Ini tak ada cross. Queen dia. Queen dia. Okay. Handmade. Kalau kering jadi ya. Hidup kayu ni. Untuk magnet bawah. I don't think so. Dia ada magnetized version but never buy the magnet. Bukan. Ini bukan. Ada yang juga Adam. Sudah lah. Top ring. Bagaimana? Macam mana ni? Ini kasar ni. Jangan tertolak. Okay. Dua pun tiga lah. Enter Adam. Dia umur tiga. Salam. Jom, salam tu. This is your cousin. Oh, kanah tengok benda di mana. Okay, this one I will dekat. Buat kanah. This week dekat. Nanti ya, kasi dia bukan dia punya. Oh, itu pun nanti ada first giving juga nanti. Adam, excuse. You know how to read, not? Spokesperson, you must listen, Kasar. Apa ni? Apa, alih bahasa. My dearest niece, whenever your dad grounds you, whenever your mom scolds you, whenever your teachers punish you, whenever your friends tease you, always remember that you have an aunt who is waiting to hug you. Lots of love, Auntie Amilino, Uncle Najib and Adam. Najib of Adam. Adam, you like your card now? Hug Auntie. Then what must you say? So the present is just the card? Kaisa. Adam nak hug you, Adam nak hug. Present is the card. Present just the card. Kaisa, say thank you to the camera. Thank you. Thank you, Auntie. Say. Nah, Kaisa, Rina. For you. For you. For your baby, uncle datang dah buy you baby doll eh. Son, for you. For your baby doll. So many. For you. Wow. Many. Kaisa, your baju. You see, what's this? No! Nice or not? Hey, pony. Spoil already. You like? My shower, then you can wear later. How about my sister, Kwanti? Thank you, Kwanti. You're welcome.
I buy but uncle sebenarnya. Tu kakak Kaisa kan? Okay, got one more person. Okay, I also nak masuk frame gitu eh. Sorry ya. One to one. Alamak. After this, usually one me. From Tok Wan and Tok Ki. Abah baca juga. Okay, let Abah baca. Ni baca ni. Daripada Tok Ki and Tok Wan, semoga rajin-rajin solat. Okay, ni solat kan? Okay, kiss Tok Wan. Ilhan, look at powder here, powder. Bye. Gigi, Adam, Gigi. Adam macam tak tahu. Adam, Gigi. Adam nak ngantuk. Gigi. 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 Okay, Gigi. Adam nak ngantuk. Okay, auntie. Is it my turn now? Ni yang dia suka kan? Nak batuk lah. Oh, ni yang ibu cakap tu. Wah, tengok. Tukang adik-adik lain. Gendap pula. Okay, nah. Belum beli adiknya? Belum. Okay, nah. You like it? Yes, okay. Adam, ya? Adam, nanti nak tengok macam sini lah. Eh, ni dia smile lah. Among you. Okay, consolation. Consolation prize. Kaisa minta pot dia. Ada consolation prize. Ilhan. Untuk siapa yang tak menang kan, boleh cuba lagi next year. Sewa. Who was this? Yay. Was that for you? Never kiss lah. Never kiss. Must give all the saliva lah. And then sweat. Evelyn. Ya, where's my turn? Jumpa lagi tahun depan. Wah. Wah, sorry. Tak ada. Tak dapat dino truck. Dinosaur ni umur ni lah. Smile at the camera. Adam. Adam. Smile. Smile. Gigi. Adam. Adam, see. Camera. Adam. Look first. See. Gigi. What? Two? No. Okay, there's one more consolation prize. Siapa yang tak menang ni? Least but not last. Orang bosan susah. Last but not least. Bosan susah je. Please be me.